Terdapat subsidi dan 3M, MediSave, MediShield, dan MediFund untuk membantu Anda. Tiga perkara yang perlu Anda tahu tentang MediShield. Pertama sekali, apa itu MediShield? MediShield ialah pelan insurans asas yang membantu membayar bil hospital yang besar dan rawatan pesakit luar yang tertentu. Dengan membayar premium tahunan, anda dilindungi daripada bil yang besar. Anda boleh menggunakan MediSave untuk membayar premium MediShield untuk diri anda dan anggota keluarga terdekat anda. Premium tahunan yang diperoleh daripada para anggota MediShield dikumpul dan digunakan untuk membantu beberapa anggota yang perlu membayar bil yang besar pada tahun tersebut. Apabila anda dimasukkan ke hospital dan perlu membayar bil yang besar, MediShield membantu anda membayar sebahagian besar bil tersebut. Kedua, apakah yang dibayar oleh MediShield? MediShield membantu membayar sebahagian perbelanjaan pesakit yang dimasukkan ke hospital, menjalani prosedur pembedahan tertentu, menjalani implant dan rawatan pesakit luar yang tertentu seperti dialisis ginjal, kemoterapi dan radioterapi untuk bara. Dengan MediShield, jumlah yang anda perlu bayar daripada jumlah bil hospital yang besar akan berkurangan dan anda boleh menjimatkan wang tunai. MediShield akan dipertingkatkan untuk memberi anda perlindungan sepanjang hayat dengan lebih banyak faedah dan kurang kebimbangan. Ketiga, bagaimana caranya untuk saya membuat tuntutan daripada MediShield? Mudah sahaja. Untuk membuat tuntutan daripada MediShield, beritahu sahaja kakitangan bahagian kemasukan hospital dan pihak hospital akan menyerahkan tuntutan MediShield kepada lembaga CPF bagi pihak anda. Lembaga CPF akan memproses tuntutan tersebut dan membayar langsung kepada hospital. Anda boleh membayar baki jumlah bil tersebut dengan menggunakan MediSave atau wang tunai. Dengan MediShield yang akan dipertingkatkan kepada MediShield Hayat pada akhir 2015, anda tidak perlu bimbang.